كي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وهل العقدة من لساني يفقه قولي. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Saya Aiman Sufian Azman bersama dengan anda pada hari ini dalam Road to Success SPM 2021. Apa khabar semua? Harap semuanya baik-baik duduk dekat rumah, stay safe, stay at home dan kita akan menang. Kalau kita berada di luar rumah, nak bercakap, pastikan pakai pelitup muka, kekalkan penjarakan fizikal dan jangan lupa sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright, murid-murid sekalian, hari ini kita akan mempelajari satu subjek yang cukup menarik iaitu pengajian syariah Islamiah. Alright, anda mesti nak tahu kan siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini? Jom kita saksikan. kita bersama dengan Ustazah Siti Rahma. Apa khabar yeah, Ustazah? Alhamdulillah sihat. Oh ini ke dia sumber suara yang merdu <laughs> tadi tu. Mencari-cari saya. Alhamdulillah Ustazah. <laughs> Itu semua datang daripada langit Ustazah. Oh, Wallahuakbar. <laughs> betul betul betul. Ustazah. Ya, hari saya. Ini Ustazah lagi. Aduh, <laughs> tapi murid-murid kita Ustazah seronok sangat sebab semalam dapat jumpa Ustazah, hari ini pun dapat jumpa Ustazah. InsyaAllah, tak apa. Nanti kita pas-pas baton pada rakan-rakan yang <laughs> lain. ya. Tapi Ustazah, mesti ya, ramai peminat-peminat Ustazah tu. Especially murid-murid mesti minat dekat Ustazah. Uh, susah nak susah cakap sebab lah sebab nanti saya cakap nanti saya kata ada saya masuk waktu langkah sendiri kan sekarang ni naik lift tekan sendiri naik lift tekan sendiri, <laughs> sendiri. baik Ustazah uh, tapi saya tengok Ustazah punya uh, muka Ustazah kan? Eh? Uh, yeah. memang cantik lah Ustazah sebab tu murid-murid kita suka tapi Ustazah saya ada muskil sikit Ustazah buat pembedahan plastik kot <laughs> Saya Tapi cerita, saya cik. pun muskil juga ni. Macam Aha. mana Aiman tahu saya buat pembedahan plastik? Sebab Anda lawa sangat. Ni? Lawa sangatlah, Suhaizah. Eh, Aiman. Tak boleh, Aiman. Ha? Kenapa pula tak boleh, Suhaizah? Eh, pembedahan plastik tu adalah satu prosedur mm -hmm. yang... Boleh dibuat jika dorurat sahaja. Mm -hmm. ha, hukum asal dia kalau nak ubah-ubah mm -hmm. ni haram Aiman. Loh saya ha. baru nak ubah sikit muka saya Jangan ni. Jangan Aiman dah lawa, like. dah. Baik, dah, dah, lawa, dah lawa dah. Dah lawa Azazah. Dah lawa dah. Allah tembus tahu. Macam Aiman nampak Usazah tembus. Usazah pun nampak Aiman tembus. Okay, Hilang baiklah. hijab. ya Sebelum kita pergi jauh Azazah. <laughs> yeah, apa yeah, kata yeah. kita buat SOP terlebih dahulu? Boleh boleh. boleh. Silakan Usazah. Okey apa-apapun Ustazah kita sila pakai cecair pembasmi Kami. kuman ya. untuk kita mengekalkan selamat Ustaz saya pula ya. boleh boleh sila okey baik Ustazah Uh, bukan saya seorang saja anak murid Suzah yang ada pada hari ini Suzah maklumlah Betul. anak murid yang ni nakal sikit Suzah. <laughs> Suka musik. Betul, Nasib baik <laughs> tak jumpa kat sekolah ya. Okey baik Suzah. Kita nak bersama uh, juga dengan murid-murid uh, kita pada hari ini. Uh, kita nak berkenalan dengan uh, mereka terlebih dahulu. Ah uh, mereka dah bersedia ke belum ni? Ah uh, mana mereka ni? Tak masuk-masuk lagi kan? Okay. Baik Ustazah, kita nak berkenalan dengan murid kita yang pertama iaitu uh, yang pertama Altaf. Ha, ah Al uh, ada ke Ustazah namanya Altaf? Ada. silakan boleh kenalkan diri anda tak? Hai, selamat sejahtera. Saya Muhammad Altaf Amsyar. Mm -hmm. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan yang kedua kita ada uh, Razwan. So, Razin. Razim. Razin <laughs> Zarfan. Suka hatinya nah. si ubah nama orang kan? Okey, silakan. Itu Boleh uh, belum masuk haram lagi lah, ubah nama. Ubah nama belum? Lah, <laughs> ha? oh, betul. <laughs> Okey, silakan. Uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mm -hmm. dan selamat sejahtera. Nama diberi Razif Zarfan, boleh panggil Razin. Salam mm -hmm. perkenalan semua. Okey, salam perkenalan. Kita nak berkenalan pula dengan Arif. Silakan Arif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Arif binti. Boleh panggil Arif. Okey, terima kasih Arif. Seterusnya kita ada Sabrina. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Sabrina boleh panggil Sabrina. Selamat kenalan. Okey, selamat perkenalan. Kita nak berkenalan pula dengan Natasha. Hai, Assalamualaikum. So, so. Nama saya Ain Natasha Binti Tengku Mazli. Uh, boleh panggil saya Ain. Okey, Ain. Uh, saya nak panggil Natasha juga. Tak kira. Glamour yeah. <laughs> okay. sikit gitu. Glamour ya? sikit. Macam nama pelakon kan. Kita okay. nak berkenalan yang terakhir kita ada Alia. Silakan Alia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Alia Salam perkenalan semua. Salam perkenalan. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada murid-murid kita yang datangnya yeah. daripada Sekolah Menengah Sains Selangor, Betul. Kuala, Lumpur. Kuala Lumpur. Wow. Uh, ini pelajar-pelajar sains tapi hari ni kita belajar uh, pengajian pendidikan. Ah, pendidikan. Oh tersasul lah saya seza. Minta maaf. Tak apa maaf. dimaafkan. Dimaafkan. Ha, ah, dimaafkan. Ah, bukan pengajian pendidikan syariah Islamiah. lah, tajuk hari ini. mengubah ciptaan Allah. Ya asyik nak ubah ah. saja dari tadi ya. <laughs> <laughs> ubah nama, ubah nama subjek guys. Ah ya? <laughs> okey baik seza. Hari ini kita nak belajar tentang mengubah ciptaan Allah SWT. Ya, betul. Tadi Ustazah ada sebutkan haram Ustazah. Ya, Tapi betul. lepas ini uh, mungkin Ustazah boleh cerita dengan lebih lanjut berkaitan dengan uh, topik kita pada hari ini. Insya iaitu kita Allah. nak belajar bidang hadis hukum. hukum. Ya, yeah, betul. Yang mana hadis tersebut menceritakan tentang hmm. mengubah ciptaan ya, yeah. Allah Apakah Subhanahu Wa Sebenarnya tak? memang semua haram ke atau ada tak kadang-kadang ni yang kita boleh ubah sebenarnya mm -hmm. ya? Kita okay, akan tengok Sazak. nantilah. Selepas ini boleh Ustazah eh? Insya-Allah okay. dan kita akan kaitkan dengan uh, SPM. Betul. Yeah. Okey, baik Ustazah. Uh, kita berehat seketika. Murid-murid okay. jangan ke mana-mana, jangan ubah siaran. <laughs> yeah. Kita kembali selepas <laughs> ini dalam Road to Success SPM 2021. Selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM pada pendapat saya antara cabaran dalam mempelajari pendidikan syariah Islam ini ialah kita mesti mampu berfikir secara aras tinggi untuk menghayati secara terperinci pelaksanaan amal ma'ruf nahi dengan tepat berdasarkan sistem pengundangan Islam bagi menyelesaikan persoalan dalam kehidupan seharian. Saya berpendapat bahawa subjek pendidikan syariah Islam yang ini sangat diperlukan bagi kerjaya-kerjaya berkaitan sistem perundangan dan pendidikan Islam seperti peguam syai'i, hakim syai'i, konsultan, pensyarah dan da'i secara umumnya untuk menjelaskan kepada umat Islam tentang perbezaan aliran pemikiran mazhab yang berlaku dalam dunia Islam agar umat Islam sentiasa bersatu hati walaupun mempunyai aliran pemikiran dan pendapat yang berbeza mengikut mazhab masing-masing. Menurut -masing. saya, tajik berikah syariah Islamnya ini sangat penting bagi mengenal pasti kaedah-kaedah ilmu surfiqah untuk menghayati pelaksanaan hukum yang telah ditetapkan oleh para ulama mujtahid. Dide TV KPM. Okey, kita kembali dalam Road to Success SPM 2021. Semalam kita dah uh, pelajari uh, tentang ayat suci Quran, Ustaz kan? Yeah. Uh, hari ini kita nak belajar berkaitan dengan hadis pula. Yeah, uh, betul. Uh, right. Dan saya rasa, Ustazah, untuk subjek kita ataupun uh, topik kita pada hari ini, pelajar kena pastikan dapat full mark ustazah mesti okey nama pun rot to success SPM mesti Betul? full marks full mark ha. baik ya? kita nak tengok muka-muka full mark sikit kalau kata full mark tunjuk good sikit boleh tak ah ha. cuba tunjuk good sikit tanda semangat ni <laughs> okey ustazah semua tunjuk goodlah okay. ustazah okey baik ustazah okay. uh, jadi kita lihat tadi Bos Pok ataupun video yang pelajar-pelajar sebutkan tadi ini merupakan uh -huh. satu subjek yang menjadi kegemaran mereka. InsyaAllah uh, ya? ya, Okey Insya baik Ustazlah tanpa buang masa lagi apa kata okay. kita boleh mulakan kelas kita pada hari ini subjek pendidikan syariah Islamiah bidang hadis hukum uh, iaitu mengubah ciptaan, ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Silakan Ustaz. Okey, terima kasih uh, Aiman uh, kerana sudi bersama-sama uh, saya pada hari ini untuk kita sama-sama menjalankan uh, program Road to Success SPM 2021 for Subject pendidikan syariah Islamia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya kepada anak-anak terutama yang di rumah ya dan juga anak-anak yang bersama ustazah di sesi Google Meet uh, bersama kita pada hari ini ya uh, jadi hari ini uh, anak anak sekali lagi bersama dengan ustazah dalam program Rock to Success SPM 2021 for subject dengan syariah Islamia. Uh, panggil saja ustazah Ustazah Rahmah ya. Namun ustazah Siti Rahmah binti Syahbudin boleh panggil Ustazah Rahmah. Hari ini kita mempelajari bidang hadis hukum yang seperti mana telah diwar-warkan ya oleh dai Aiman kita tadi dan di bawah tajuk mengubah ciptaan Allah. So, tengok daripada nama pun bidang hadis hukum ya. Mm -hmm. Bidang hadis hukum maksudnya kita akan mempelajari hadislah mm -hmm. ya. Dalam hari, uh, dalam uh, pada hari ini kita akan pelajari hadis dan melihat apakah hukum yang ada ya dalam hadis tersebut. Mm -hmm. Sebelum itu, kita nak kaitkan tajuk kita pada hari ini dengan program Road to Success SPM kita membawa kita kepada tiga objektif utama yang kita nak capai pada program kita pada hari ya. ini, ya? yang pertama sekali objektif kita adalah menyatakan tujuh subtopik yang perlu dikuasai dalam tajuk bidang hadith hukum mengubah ciptaan Allah dengan betul. Mm -hmm. Maksudnya di sini ialah anak-anak nak masuk dewan Perperiksaan bukan setakat bekal dengan teknik-teknik-teknik sahaja, yang paling penting adalah konten. Ya? Mm -hmm. Jadi anak-anak perlu identify dalam tajuk ni. Apa benda nak kuasai? Ah, dalam tajuk ni, aktif kita ada tujuh perkara, subtopik yang perlu kita kuasai. Objektif yang kedua, mengenal pasti sekurang-kurangnya tiga jenis ya, dan bentuk soalan SPM yang boleh terhasil daripada tajuk bidang hadis hukum mengubah ciptaan Allah ini dengan jelas. Dan objektif yang ketiga, mengenal pasti sekurang-kurangnya tiga juga teknik menjawab bagi soalan-soalan yang boleh terhasil daripada tajuk bidang hadis hukum mengubah ciptaan Allah ...Subhanahu wa ta'ala dengan betul. Tanpa membuang masa, Ustazah... Uh, Okey, ini dia hadis. Ustazah nak memperlihatkan hadis yang akan kita kaji pada hari ini. Uh, Ustazah nak minta anak murid Ustazah untuk uh, membacakan. Uh, Arif, mungkin boleh tolong Ustazah bacakan hadis, matan hadis kita pada hari ini? Boleh? Boleh, Ustazah. Okey, sila. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana Allahu al-washimati wal mustawshimat wal mutanammisat wal mutafallidat lil husnil mughayyirat khalq ta al Allah ta'ala mali la an'anu man la'ana an-nabiyyu radhiyallahu anhu wa huwa fi kitabillah A'udhu billahi minash shaytanir okay, rajim Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu Sadaqallahu al-azim Okey, terima kasih anak anda Arif. Jadi maksudnya, apa maksud ada sini Mm nak minta anak anda Razin bacakan? Boleh, Razin? Boleh, Ustazah. Okey, sila. Ertinya daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah melaknat perempuan yang membuat tatu dan meminta dibuat tatu mencukur alis dan menjarangkan gigi untuk kecantikan dengan mengubah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kenapakah saya tidak boleh melaknat orang yang dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sedangkan disebut dalam al-Quran apa sahaja yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka terimalah dan apa sahaja yang dilarangnya maka jauhilah. Riwayat Al-Bukhari. Okay, terima hmm. kasih. Eh, Razif, Razif Razi Razi marah Razin. kat saya ke tu? <laughs> <laughs> Macam marah eh, dia bukan marah kat saya. Ustaz, dia marah dekat orang dia yang kan, mustausyiman. Ah. <laughs> memang patutlah nada dia marah tu. Ya, yeah, haram. <laughs> okay, marah, okay, tak boleh buat ah, kan. Ini hadis yang akan kita bincangkan yeah. pada hari ini Ustaz, eh. Ya. Okey, baik. Okey. So, ertinya Uh, saya uh, usaha ulas sikit eh ya. artinya daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu katanya Rasulullah SAW bersabda Allah melaknat perempuan yang membuat tatu. Hmm. Uh, soalannya kat sini perempuan juga. Hmm. Ha, kalau perempuan ah. uh, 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 <laughs> buat tatu kena laknat lelaki tak kena laknat ke? Ah, macam mana tu Zazah? Ah so -so. kena juga oh. ya kena juga. Jadi boys kat luar sana jangan perasan tak kena ya kena hmm. juga ya. Okey membuat tatu haram ya laknat Allah laknat meminta dibuat tatu. Okey. Ah ha, jadi pelangganlah ni. Pelanggan. Ah pelanggan, ha, pelanggan uh, kedai tatu lah ni kan. Apa okay. pun dilaknat ya. Apa lagi yang dilaknat? Mencukur alis. Alis tu ben apa benda? Alis tu kening. Ah ha, ya kening, alis tu kening. Apa lagi? Menjarangkan gigi. Mm -hmm. Untuk kecantikan. Tapi Aiman sekarang ni orang pakai braces tu nak bagi rapat gigi. Bukan bagi jarang gigi. Macam mana ni? Ha, elok-eloklah pada... giginya. Betul <laughs> eh. <laughs> Ya. Yeah pada uh, pada budaya pada ketika ini uh -huh. cara untuk apa menambah kecantikan tu adalah dengan menjarangkan gigi uh -huh. ya kita tak boleh nak kata apalah itu pun orang kata cantik tak boleh cakap macam tu kan uh -huh. budaya orang lain lain-lain kita kata kena hormat ya uh -huh. tetapi ini maksudnya sebenarnya gigi dia dah dah elok dah bukannya uh -huh. mudarat yang sampai contohnya kalau ada batang gigi dia yang memang mengganggu dia punya kesihatan uh -huh. mulut kan sampai uh -huh. tak boleh nak berus sebab dia punya kedudukan ni ha, itu kita memang itu dalam prosedur perubatanlah kita kata boleh harus ya. Hmm. Tapi yang ini maksudnya memang dia punya fokus tu nak cantik. Ah kecantikan, ha, pula, kecantikan eh. tu tidak boleh Allah laknat ya. Ha, dengan mengubah cipta. kenapa? Kenapa dilaknat sebab ubah, ubah ciptaan Allah uh, Subhanahu Wa Taala. Jadi Ibnu Ibnu Mas'ud ni tanya, kenapa pula saya tak boleh laknat? Kan? Uh, orang yang dilaknat oleh Rasulullah SAW sedangkan ah uh, apa yang Nabi sebut tu ada juga disebutkan di dalam al-Quran mm -hmm. ya dan apa saja yang dibawa oleh Rasulullah SAW maka kita kena terima bulat-bulat tak boleh nak uh, yang kita suka kita apa terima yang kita tak suka kita tak terima tak boleh kan mm -hmm. kita kena terima uh, semuanya sekali ya okey itu antara intisari lah hadis yang terdapat dalam tajuk ini okey seterusnya uh, kalau kita pergi melihat uh, uh, matan hadis ya hukum ni dia ada matan hadis dia ada maksud hadis jadi apakah soalan yang boleh keluar yang terhasil daripada subtopik ini soalan yang boleh keluar ialah soalan maksud potongan hadis jadi dalam hadis tadi tu akan dipilih perkataan-perkataan biasanya perkataan keyword lah Ya, biasanya memang akan ditanya perkataan keyword untuk ditanya kepada calon-calon syariah ni, syariah Islamia, adakah mereka ni tahu maksud dia. Ya? Jadi jenis item untuk soalan maksud potongan hadis ni adalah subjektif respons terhad anak-anak. Maksud subjektif respons terhad ialah subjektif tu anak-anak kena tulis dekat buku jawapan ya. Respons terhad maksudnya jawapannya tolonglah anak-anak kalau boleh ikutlah yang ada kat buku teks. Ah ha, ya sebab Uh, kalau anak-anak goreng-goreng sendiri ayat-ayat dia memang nak dapat full marks nak sukses betul-betul sukses dekat SPM tu macam jauh lah ya jadi kita hmm. nak betul-betul kita bagi anak supaya mesti ikut apa yang ada dekat dalam buku teks ya. so kemahiran yang diperlukan untuk dapat full marks uh, bagi soalan ini adalah kemahiran mengingat dan memahami ya okey jadi teknik dia senang saja Tulis maksud atau makna dalam bahasa Melayu bagi kalimah bahasa Arab yang ditanya dalam hadis. Ya? Okey, jadi tips dikitlah uh, ustazah nak bagi kat sini sebaiknya lah masuk ayat al-Quran dan hadis hadis ni dia uh, ada 10 tajuk je tak banyak ya dia tak banyak. Jadi memang boleh uh, apa hafal dan kalau kita selalu buat ulang kaji memang boleh ingat dalam kepala ya. Kemudian tips yang kedua mengingati tajuk mana. Ayat ah uh, ini dalam keadaan macam bercampur-campur dah semua kan. Ya Allah Tuhanku mana satu ni, dah 10 hadis ni mana satu ni kan. Uh, jadi ingat tajuk mana ayat al-Quran atau hadis yang ditanya dekat kertas soalan tu uh, kemudian kaitkan tajuk tersebut dengan maksud potongan kalimah hmm. ya itu hmm. yang biasa kita bagi tips lah ya. Okey contoh soalan contoh item yang uh, boleh keluar daripada uh, subtopik tadi adalah nyatakan maksud potongan hadis berikut ya alil husnil khalqallahi taala uh, jadi contoh jawapannya anak-anak uh, ada okay, yang boleh siapa bagi jawapan okey okay, okay, silakan sab sabrina okey okay. okay. Potongan hadis lil husnul wa yurati hulqun wa hita'ala mm -hmm. mengingatkan tajuk mengubah ciptaan Allah dan yang berkaitan dengannya. Ha mm -hmm. jadi kat sini ini ada sedikit bonus lagi untuk anak-anak kat luar sana yang merah-merah ni boleh untuk soalan maksud potongan hadis ni yang merah-merah ni kita boleh jadikan acuan. Oh. Ha acuan maksudnya uh, hafal acuan ni siap-siap nanti ingat je apa benda dia punya uh, perkataan dia yang dia soal tu letak kat sini yang warna biru yang warna purple ni adalah tajuk Oh. Ah, jadi itu antara yang kita boleh tolonglah. Tu dah ya? ada keyword dekat situ ya. juga, kan. yang hmm. kita boleh tolong supaya kalau pun dia uh, tak menepati secara 100% insya-Allah akan ada markah di situ, hmm. ya. Jadi potongan hadis Lil Husnul Mughayrat Taala mengingatkan tajuk mengubah ciptaan Allah tajuk kita pada hari ini ya dan hmm. yang berkaitan dengannya. Okey, seterusnya. Maksudnya nak tak nak ustaz mereka kena hafal bukan setakat hafal hadis yeah. tapi hafal maksud hadis tersebut yeah, ustaz. Okay. Mm -hmm. Ya, itu yang lebih baik ya. Itu yang lebih baik. Okey, sebab kita sekali ikutkan, kalau ikutkan nak kasih wajib, nak wajibkanlah. kan mm -hmm. ya, supaya betul-betul dapat sukses ya dalam Aha. SPM. Suma Jadi sekarang ni ustaz kita yes. nak uh, lihat apakah hukum-hukum ustaz -hukum, yeah, yang terdapat hukum -hukum dalam yang terdapat hadis tersebut. Ya, hukum-hukum yang terdapat dalam hadis ini. Yes, Okey, silakan. Okey, tuntutan hukum berdasarkan hadis. Hadis ini menjelaskan perbuatan yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bahkan dilarang. Di package ya, di package. Pertama dibenci. Yang kedua dilarang dan yang ketiga ya Allah paling bahaya mendapat laknat serta kemurkaannya. Empat rupanya. Ya, dia package. Maksudnya memang jangan-jangan buat sangat-sangat lah. Ya, mm -hmm. maksudnya jangan terfikir terlintas tak boleh. jangan, jangan suka pun kan kepada perbuatan tersebut. Perbuatan yang tegar adalah seperti melukis tatu dan meminta dibuat tatu, mencukur alis dan menjarangkan gigi untuk kecantikan yang mengubah ciptaan Allah kita dah sentuh tadi. Selain itu termasuklah melakukan pembedahan plastik supaya kelihatan cantik. Ha, jadi oh, ini dia. tadi itu susah eh? ya yeah. <laughs> yang saya telah dituduh tadi <laughs> betul <Zai>. saya <laughs> tak pernah tak plastik eh? tak pernah nak uzumila ya tak pernah. Ha, jadi er, kenapa dia letak macam ni? Bunuh plastik sebab Eh dalam hadis tak sebut pun bunuh plastik. Ah uh -huh. ha, kan Memanglah oh. tak ada perkataan pembedahan plastik itu. Mm -hmm. ha, tapi kita ambil apa yang mengubah ini. Oh. Ha, so dia punya ilah sama, dia punya sebab sama, dia ubah dengan benda plastik tu. Kalau dia punya tujuan mengembalikan fungsi. Hmm. Ha, contoh ada orang yang uh, apa istimewa Allah kurniakan dia lahir sumbing. Hmm. Ha, kan sebenarnya itu bukanlah satu kecacatan ya. Itu sebenarnya adalah satu peluang Allah bagi pada kita untuk uh, apa mereka yang berada di bidang perubatan ni cari macam mana nak buat benda tu? Oh, ha, itu hikmah dia selesa. Ya, ya, hmm. ya semua benda yang berlaku ni ada hikmahnya okay. ya. Okey. Uh, kalau kita nak buat benda tu untuk mengembalikan fungsi asal boleh. Yang hmm. tak boleh adalah untuk kecantikan ya, kecantikan tak boleh tukar jantina apatah lagi sangat-sangat hmm. tidak boleh ya Itu tidak ubah, boleh ubah habis tu ah ha, <laughs> dia, dia tukar ya dia tukar ha, tukar hmm. tu maksudnya daripada a ke b ya hmm. ha, tak boleh ya contohnya membesarkan payudara dan hmm. juga menyambung rambut oh. ha, dia menyambung rambut ni teknologi dia ambil rambut lain dan dia apa adalah teknologi dia pakai hmm. dan kita tak nampak pun benda tu okay. dia bukan rambut palsu ya dia ada memang dia sambungkan rambut lain dengan rambut dia yang ada uh -huh. ha, ya jadi larangan ini tegas bukan sahaja menjaga kemaslahatan umat Islam tetapi memelihara diri daripada melakukan pengubahsuaian seperti yang dilarang oleh oleh Islam. Larangan yang keras bukan sahaja menjaga maqasid syariah tetapi memelihara diri daripada berhias secara berlebihan. saya hmm. pernah jumpa dekat dalam FB ya, pengurus jenazah dia share betapa susahnya ya dia nak menguruskan jenazah wanita yang berhias secara berlebihan. Ya, oh. nak membuangkan makeup yang apa istilah dia long lasting ah ha, macam tulah ah ha, ya dia sampai dia terpaksa tonjol kuat-kuat dekat Wah. jenazah tu kan jadi kita tolonglah ya anak-anak mm -hmm. kita jangan berhias secara berlebihan sebab mm -hmm. Allah dah bagi kita ni kan cantik je tengok kan dari Aiman tadi usaha dah pakai mask pun dia boleh kata cantik kan sebab apa memang sempurna mm -hmm. dah kita ni Betul? kan tak perlu nak tayang lebih-lebih betullah -lebih. ya? kalau susah-susah yeah. sangat susah. ya yeah. uh, apa tu pakai topeng susah? <laughs> ya sebab itulah ada ulama yang yang dia apa mengambil keputusan untuk perempuan bernikop tu adalah wajib. Ah oh. ha, ya sebab dia melihat kemudaratan lebih besar ya mm -hmm. di kawasan tempat tinggal mereka lah. ya. Okey. Uh, larangan ini juga menuntut umat Islam kepada hukum pengharaman pengubahsuaian kerana perbuatan ini berpunca daripada hasutan syaitan yang sentiasa mendorong manusia ke arah perbuatan negatif seperti yang terdapat dalam hadis. Kita juga hmm. diajar uh, untuk bersyukur dengan apa yang kita dikurniakan kan ya. Mm -hmm. Okey. So uh, ini adalah tambahan saja. Ustaz tak nak uh, bincang lanjut. Okey, kita pergi uh, untuk tuntutan tu dia uh, tidak akan ada apa uh, dia punya soalan tu dia tak tak akan ada direct ya mm -hmm. untuk tuntutan ya. Uh, kita pergi pada maksud mengubah ciptaan Allah Taala dalam hadis. Ya, maksud mengubah ciptaan Allah ini ialah mengubah suai mm -hmm. anggota badan daripada kejadian asal. Oh. Ah yang sempurnalah, yang normal kalau kejadian asal dia dia lahir memang tak normal itu diharuskan ya. Hmm. Okey. Dan dalam hadis ini disebutkan ya, perbuatan-perbuatan yang apa mengubah ni adalah membuat lukis dengan mencacah pada mana-mana bahagian badan, mencukur atau mencabut alis dan juga perbuatan menjarangkan atau mengasah gigi ya. Sebenarnya hmm. mengasah gigi tu dia bagi rata. So actually dia sama function dengan braces lah. Ya. Oh. Ya. Yeah. Orang kata saya ni macam Hindustan. Maksudnya? Ha, saya serius sekali saya nak tukar macam uh, pelakon uh, Hollywood pula. Nak kulit putih. <laughs> tak boleh, Zah. <Sozai>? Larat ke? <laughs> <laughs> Larat ke, Zah? Uh, yeah. Maksudnya kalau nak mengubah macam tu tak boleh, Zah. Tak boleh. Daripada yang asal, yeah. dah elok dah Bollywood ni, nak jadi Hollywood pula dah. Ah, yeah. <laughs> <Bollywoods jelah. laughs> oh, okay. jelah, ya. Bollywood je lah. Kasi Bollywood je lah. Okey. Okey, Zah. Okey, seterusnya. Jadi uh, soalan yang boleh keluar daripada subtopik maksud tadi memang soalan tarif lah soalan takrif ya jadi jenis item untuk takrif ni adalah Respons terhad juga anak-anak ya -anak. dia mesti based on apa Respons terhad based on what anak-anak mm -hmm. bagi jawapan cepat okey silakan buku teks very buku good ya yeah, based on buku teks ya konstruknya kemahiran yang diperlukan adalah mengingat dan memahami teknik dia takrif mestilah mengikut maksud istilah yang diberikan dalam buku teks syariah KSSM ya dan tajuk ni buat tempat punya buku teks jangan goreng sebab confirm hangit ya jangan goreng mesti ada dua bahagian maksud dibuat dalam satu ayat supaya boleh dapat full marks Dua markah ya tips ustazah buat latihan padankan maksud dengan istilah kalau anak biasa memanglah kan kalau kita satu hari nak hafal Tiga apa tiga istilah tu memang biasanya memang penyakit M dia tu besar sangatlah kan saiz dia uh, m dia bold underline uh -huh. warna merah kan jadi kita buat latihan supaya kita biasa ya dan uh -huh. ingat dia akan membantu uh, kita ingat dia punya maksud hmm, okey ustaz so, so, ini uh, tips yang pada saya cukup berhargalah ustaz bila maknanya yeah, kita buat uh, pemadanan di antara istilah dan maksudnya ustaz keluarlah soalan macam mana pun kita boleh jawab dengan yeah. baik Saza. At least ini kan kita mm -hmm. boleh hafal dia punya keyword tau. Oh, kalau okay. ha, Kalaupun kita tak boleh copy paste word by word daripada uh -huh. buku teks tu, ha, tapi kan saya memang kadang-kadang impressed tau dengan anak-anak murid kita uh -huh. ni kan Aiman, dia ada tau mereka yang memang betul-betul bersungguh -betul -betul menghafal dan dia memang boleh terjemahkan tau word by word. Oh, uh, dahsyat Zaza. dahsyat. Lepas ni kita try mereka boleh استاذ. Boleh. Tapi kita berehat seketika boleh? Boleh, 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 okay. boleh. jangan ke mana-mana murid-murid, kita berehat seketika kembali selepas ini. Road tu Akses SPM 2021 selepas ini. Dide TV KPM Dide TV KPM Okey kita kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita ada bersama dengan Ustazah Siti Rahmah. Ya, yeah, ah. saya Tapi usrah tu apa dia Ustazah? Singkatan Ustazah tak? Rahmah. Oh, <laughs> aboi <Abul>, Ustazah. <laughs> Ustazah Rahmah, lepas tu uh, usrah tu kan maksud dia keluarga. Sebab tu saya lebih selesa panggil anak murid saya ni anak-anak. Ah. Ya sebab saya menyayangi mereka seperti anak saya Dan sendiri. Dia, dia panggil uh, panggil Ustazah Uh, ada panggil Ustaz, ada yang panggil Mak. Panggil Mak, uh, ada yang panggil Mak. Ya? Kalau tak kelas tu memang kadang-kadang saya panggil, ah, tengok Mak, tengok Mak. Ah, dia orang tu. <laughs> mak, Mak, Mak ada buat bekal hari ni tak, Mak? <laughs> tak apa pula, dia tiba-tiba Mak kan. <laughs> Pasal tu lah ya, usroh tu. Ah, Okey, Okey, baik mereka kata mereka uh, dah faham lah Tengok muka tersenyum. Ya? Uh, senyum Dia tak sabar apa nak jawab kawai. soalan tu. Apa kata kita bagi soalan susah-susah sikit kepada mereka ni Zah. Uh, boleh. Kita bagi Silakan. soalan hafalan dulu yang senang. Okey, siapa Baik. nak cuba jawab tadi maksud istilah yang berdasarkan buku teks yang dapat dua markah. Yes, hmm, hmm. uh, Ain Natasha? Saya Zah. Okey. Okay, maksud uh, mengubah ciptaan Allah uh, ialah Mengubah. Mengubah suai anggota badan daripada kejadian asal. Mengubah? Mengubah suai anggota, anggota badan daripada kejadian asal. Okey, jadi kalau kita lihat kat sini, yang merah ni adalah penyata jawapan. Yang biru ini adalah bahagian pertama dalam sesuatu maksud istilah dan mm -hmm. yang warna purple adalah bahagian kedua maksudnya memang kena ada dua part untuk kita dapatkan markah penuh dua markah okey mm. uh, ustazah teruskan okey kita pergi kepada subtopik kaedah istimbat hukum. Kalau okay. kita cakap pasal ayat hukum, hadis hukum, subtopik ini memang tak pernah lari lah. Mm -hmm. Ya. Okey, jadi bagaimana ulama mengistimbatkan hukum uh, haram tadi ini uh, daripada hadis tu. Okey, uh, ustazah pun nak share juga terus dengan dia punya contoh soalan dan teknik sekali okay. ya. Okey. Uh, istimbat hukum ni dia akan masuk uh, di jenis dia adalah respon terhad. Ha, hmm. Jadi syariah untuk ada hukum ni dia banyak respons terhad lah. Oh. Maksudnya benda-benda yang penting tu fakta-fakta yang perlu pelajar kuasa itu memang ada dalam buku teks. Kena ya. hafal buku teks Ustazah. Eh? Kalau boleh hmm. hafal lah daripada kulit dia tu sampai kulit belakang. <laughs> <laughs> Okey kemahiran ini diperlukan mengingat dan memahami. Jadi teknik dia biasanya untuk kaedah istimewa hukum ni dia offer empat markah untuk anak-anak. Okay. So ada empat perkara yang perlu dibuat. Um, pertama mengemukakan lafaz. Ya? Sama ada lafaz yang terdapat dalam hadis atau ayat tadi sama ada lafaz tersebut lafaz suruhan ke atau lafaz larangan mm -hmm. kalau suruhan tu dia ada tiga lah biasanya ya wajib sunat dan sunat muakkad dan kalau lafaz larangan tu pun ada tiga juga haram makruh atau makruh tanzih. Mm -hmm. ya okey teknik yang kedua menuliskan makna lafaz suruhan atau larangan tersebut ketiga, teknik ketiga menunjukkan arahan lafaz yang terdapat dalam ayat al-Quran ataupun hadis dan teknik keempat memberikan kesimpulan hukum Oh ya Allah Ustaz dah nak ingat ni ya kita tengok contoh baru senang nak faham ya. Okey. Okey. So ini adalah contoh. Terangkan bagaimana ulama mengistinbat hukum berdasarkan hadis di atas. Okey, contoh jawapan dia Okey okey mak dah kala-kala kan ya <laughs> <laughs> mak dah kala-kala kan ikut empat bahagian yeah. maksudnya satu bahagian kala tu satu markah mewakili mm. satu markah dan ingat yang untuk istibaq hukum ni mak juga menyediakan ustaz telah menyediakan uh, acuan ya mm -hmm. supaya mudah acuan ni jangan ubah nanti masa exam U uh, ubah yang warna-warni ni saja mm. supaya boleh uh, menjawab soalan kaedah istinbat hukum ni uh, mengikut Uh, yang smart lah orang kata kan Betul. Dia dah uh, ringkas Tapi semua benda dah ada kat situ Boleh dapat empat markah oh. Ya Okey so berdasarkan lafaz uh, Lafaz apa yang dekat hadis tu Kalau dalam hadis ni La'an Allah lah Ya La'an Allah Yang bermaksud Apa maksud la'an Allah ni Ya Allah melaknat mereka yang melakukan perbuatan tersebut Ya Okey, uh, semua perbuatan, okey sebenarnya ini boleh ganti juga yang merah ni semua perbuatan ataupun lafaz apa hmm. yang dekat ayat ataupun hadis tu kalau ayat tu biasanya la ataupun uh, apa uh, ayat yang perintah lah ayat amar ya fiul amar. Okey, semua perbuatan yang dilaknat oleh Allah menunjukkan apa? Haram melakukannya. Hmm. Ya, jadi yang ini adalah markah yang ketiga, kemudian yang terakhir akhiri jawapan uh, istinbat hukum anak-anak dengan perkataan ulama mengistinbat hukum Haram membuat tatu dan yang meminta dibuatkan tatu, mencukur alis dan menjarangkan gigi untuk kecantikan. Hmm. This is how you will answer uh, istimbat hukum uh, punya soalan, oh, ya. Yeah? Dia, okay. dia bila penting tu Ustaz, dia keluar orang putih tu, ya? Eh? Oh, iya. Yeah. <laughs> Nak bagi dia ingat tak kita bagi dia. kalau cakap orang putih sikit ni dia macam marah tau. <laughs> yeah. okey. Okey Ustaz. Okey. Subtopik seterusnya ialah perbuatan yang termasuk dalam kategori mengubah ciptaan Allah SWT berdasarkan lafaz lil husnil mugayyarati khalqa Ta'ala. Jadi maksudnya nampak je dalam hadis tadi, matan dia ada tiga je tadi kan Aiman kan? Mm -hmm. Buat tatu, kat uh, minta dibuatkan tatu, cukur yeah. alis, menjarangkan gigi. Uh, jadi sebenarnya memang itu je ke? Mm -hmm. uh, jadi ulama kita telah... Uh, lah ya hadis ini dan telah menyenaraikan uh, sebenarnya dia bukan tiga tu saja uh, dia ada yang berkaitan yang sama ialah pun juga diharamkan apa mm -hmm. dia mengubah anggota badan tadi adalah masuk kepada tiga-tiga perkara yang uh, terdapat dalam hadis iaitu membuat tatu yang kedua menjarangkan gigi dan yang ketiga mencukur alis dia masuk dalam uh, bahagian ataupun jenis mengubah anggota badan ya okey Jenis yang kedua, menyambung atau mencantumkan rambut. ini juga termasuk di dalam dia kirakan dia tak normal. ya kalau jadi kalau orang yang ada masalah rambut macam mana ni Aiman? Hmm. Tak boleh ke buat benda ni? Ini bukan merawat. Maklumlah kadang-kadang <laughs> abang bo <laughs> biarlah abang, abang bo biar abang bo yang penting tidak dilaknat oleh Allah Swt ya. sebab apa uh, kalau yang dibenarkan adalah, adalah prosedur perubatan okay. kan macam contoh kita ambil vaksin uh, kerana walaupun ada ulama yang kata uh, hukumnya uh, ada macam-macam hukum lah kan, kan? Hmm. Uh, tapi ada ulama yang mengharuskan kita okay. ambil kerana apa ada itu adalah salah satu prosedur perubatan yeah. you, untuk kita mengelak jadi uh, itu ilah yang digunakan, yeah. Ya? jadi kalau menyambung tukar rambut ni dia bukan prosedur perubatan. Ya. Yeah. Kalau ada masalah rambut uh, botak kalau lelaki botak sajalah tak ada hmm. mengapa kan handsome kalau ah botak pun ramai handsome. je lah kan orang handsome kan <laughs> uh, kalau yang perempuan lagilah tak ada masalah ya hmm. ha, ini ada rambut ke tak ada rambut tak nampak kan hmm. Ah, okey seterusnya Uh, perbuatan apa lagi mewarnakan rambut mm -hmm. ah dai rambutlah bahasa anak kita ni kan ah dai rambut jadi apa maksud me mewarnakan rambut ni mewarna rambut asal kepada warna lain mm -hmm. jadi kalau dia asal dia memang rambut putih boleh tak warna lain oh. ah tengok ni ada dua kotak kat sini Ha, kotak yang pertama, hukum mewarnakan rambut menjadi haram apabila pertama menggunakan bahan yang tidak halal atau najis. Jadi kita kena tengok konten bahan dye itu adakah dia mengandungi najis ataupun daripada haiwan yang tidak sembelih Misalnya ha, kata. kalau ada memang tak boleh pakai ya, sebab dia ada najis pada rambut tu dan dia, dia, dia susah nak hilang kan. Yang kedua dia tiru orang kafir. Maksudnya contoh dia tengok rambut artis barat tu er uh, color gold kon contoh kan dia pun naklah color gold kan padahal artis tu tak peduli pun dia kalau hmm. warna apa rambut dia ya Okey, meniru orang kafir tak boleh, ya tak boleh. Uh, mewarna uban dengan warna hitam. Mm -hmm. uh, tak boleh. Uban tu ada memang ada arahan khas ya. Uh, dari ada dalil khas daripada hadis Nabi melarang untuk mewarnakan uban Terutama dengan warna hitam. Oh. Ya. Yeah. Okey. Uh, hukum mewarna rambut menjadi halal. Oh rupanya boleh warna rambut ni. Oh hangat. ada juga. Boleh Aha. juga. Tapi Apa bila? Tu Apabila kita warnakan rambut guna inai mm -hmm. ya bahasa Arab dia katam Ah oh, ha, kan guna inai. Getum <laughs> tadi. <Zaza>. Bukan Kan getum. <laughs> Okey. Baik <bukan>. sudah. <laughs> yeah. Okey, uh, menggunakan inai Jadi maksudnya warnakan rambut guna bahan-bahan uh, apa natural tu boleh. Nak guna warna rambut guna tembikai boleh. <laughs> boleh, tak ada masalah. Cuma tak kekat je lah eh, warna dia. Okey. Uh, ketika berperang untuk mengelirukan musuh. Hmm. Ha, jadi maksudnya kat sini dia ada sebab yang diharuskan oleh syarak. Oh. Ha, untuk dia warnakan Warnakan rambut. Oh, Okey, oh, okay. okay. seterusnya. Ha, jadi apa lagi yang termasuk adalah melakukan pengubahsuaian jantina mm -hmm. lelaki kepada perempuan dan sebaliknya. Kalau kita faham mengubah ciptaan Allah tu walaupun tak ada dalam hadis tadi, ini memang langsunglah memang ubah kan, mm -hmm. dah tukar kan. Ha, jadi memang pun tak boleh, haram ya. Okey ah ha, ini adalah uh, dalil untuk uh, menyerupai tadi ya pelajar keempat okey jadi apa soalan jenis apa yang boleh keluar daripada senarai perbuatan yang termasuk dalam konteks mengubah ciptaan Allah okay. dalam hadis tadi jadi dia ada dua jenis soalan yang boleh uh, terhasil ya daripada uh, subtopik tadi yang pertama senang soalan senang iaitu soalan senaraikan oh ah senaraikan ni dia tapi ingat walaupun dia senang tapi dia respon, respon terhad. terhad ah mesti based on buku teks, juga on eh? buku teks. Hmm. Konstruk dia kemahiran dia dia kena ingat dan memahami teknik dia memberikan isi jawapan sahaja tidak perlu hurai ya pasal kalau urai anak-anak urai panjang-panjang pun nanti dia bagi satu markah saja biasanya oh. untuk satu isi ya dia tulis jawapan dalam bentuk poin untuk mudah pemeriksa nak tandalah anak-anak punya jawapan ya Okey, contoh dia senaraikan dua perbuatan yang termasuk dalam kategori mengubah ciptaan Allah berdasarkan lafaz lil husnil mughayirati khalqillah taala. Ada dua markah. jadi kalau tengok ya, diminta dua, dia offer dua markah. Jadi maksudnya satu poin jawapan dia akan bagi satu markah saja. Okey, siapa nak cuba jawab? dalam uh, menggunakan teknik senaraikan yang Ustazah dah terangkan tadi. Okey Ustazah. Alia okay. dia dah tak sabar nak jawab Ustazah. Kita bagi dia jawab. Silakan. Okey Alia. Dua perbuatan yang termasuk dalam kategori mengubah ciptaan Allah berdasarkan lafaz liputnil uh -huh. Iqai rati khul ili lai ta'ala uh -huh. ialah yang pertama mengubah anggota badan seperti membuat satu... Uh -huh. dan yang kedua mewarnakan rambut. Okey, okay. terima kasih anak-anak Alia. Dah tentulah betul kan? Sebab oh. apa yang disebut tadi adalah kita yang kita, apa uh -huh. yang kita bincangkan kan uh -huh. dari tadi. Uh, tengok ni ya ada empat. Okey, tapi tengok ni ya anak-anak tengok please tengok. Yang pertama mengubah anggota badan. Dan Alia cakap tadi mengubah anggota badan yang kedua apa Alia? Uh -huh. Yang kedua apa Alia? Mewarnakan rambut. Mewarnakan rambut. Okey. Kalau dia bagi satu mengubah anggota badan dan yang kedua mewarnakan rambut, betul jawapan dia. Okey. Tapi kalau dia letak mengubah anggota badan dan yang kedua tu dia letak membuat tatu. Oh. Tak boleh. Tak diterima. Kenapa? Sebab dia sama konteks. Oh. Jawapan yang sama. Dia kurang. Jadi nanti dia akan share satu markah. Jadi lelak lah, anak-anak ya jangan buat kesalahan macam ni macam ya? ustazah buat ni ada empat jawapan ni okey ustaz eh boleh kalau dia minta Aha. dua bagi lebih boleh jangan, kurang. jangan kurang nak nak bagi tepat-tepat pun boleh tapi kalau uh, ustazah suka kalau nak dapat bagi semua lagi bagus sebab kadang-kadang kan kita kena bagi jawapan standby baik ya? okeylah kita nak bagi tu, yes, yes. kita nak bagi Alia dua markah ustaz Ya, dua ah, markah. baik. Okay. Kita bagi dua markah dan kita bagi dia rehat sekejap. Ah, boleh. Okey, para penonton, boleh-boleh jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, Road to Success SPM 2021. Selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Okey, kita kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita bersama dengan Ustazah Siti Rahmah daripada Sekolah Menengah Sains Selangor, Kuala Lumpur. Yeah, ha, ya, dan kita nak membincangkan satu topik yang cukup menarik, mengubah ciptaan Allah SWT. Allah yeah. dah buat comel-comel dah tu, tak dia diubah-ubah. Yeah, betul <laughs> kan? Sebenarnya dengan rida tu lagi pahala yang banyak menanti kita ya, nak anak kat luar sana ya. Okey, okay. seterusnya Ustazah sebenarnya tadi untuk subtopik perbuatan yang termasuk dalam kategori mengubah ciptaan Allah kita dah tengok jenis soalan yang pertama yang boleh terhasil iaitu soalan senaraikan perbuatan ini dan dia bukan satu jenis yang boleh keluar daripada subtopik tersebut ada jenis lain lagi iaitu soalan huraikan ha jadi tengok huraikan ni jadi dalam minda pelajaran ni tengok huraikan ni alamat panjangnya kan sebenarnya dia tidaklah panjang yang susah ya dia senang kita bagi mak bagi teknik ha, oh, nak jawab jangan risau oh, ya okey okay. dan huraikan ni sebenarnya dia ada bagus sikit sebab dia respons oh sorry dia respons terhad mm -hmm. ha, ya tapi kita boleh huraian dia tu kita boleh bagi ikut idea kita oh, ha ya okay. so uh, konstruktor kemahiran dia yang diperlukan mengingat dan memahami juga teknik dia memberikan isi jawapan beserta huraian. Kalau senarikan tadi isi saja, tak perlu hurai. Yang oh. ini dengan huraian. So macam mana nak huraikan? Ah inilah tekniknya. Nak huraikan tu boleh. Ada beberapa cara nak huraikan. Yang pertama boleh bagi maksud untuk isi yang diberikan. Yang kedua memberikan contoh kepada isi. Yang ketiga menambahkan kata hubung bagi menghuraikan isi seperti kata hubung yang disuggest yang dicadangkan ialah agar kerana supaya untuk dan dengan ya supaya mudah untuk anak-anak menghuraikan isi jawapan yang diberikan untuk soalan huraikan. ya mm -hmm. okey so contoh soalan untuk tajuk ini huraikan dua perbuatan yang termasuk dalam kategori mengubah ciptaan Allah berdasarkan lafaz lil husnil mughayyarati khalqillah taala contoh jawapannya. siapa boleh bagi ustazah jawapan yang ada huraian dia senarikan mm -hmm. tadi ambil dan huraikan saja okey okay. silakan Uh, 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 si siapa nak cuba ni? Sabrina juga lagi. Okey. Pilihkan <laughs> Sabrina. Ini memang tera ni. Letak apa hurai-hurai ni. Yes. Dua perbuatan yang termasuk dalam kategori mengubah ciptaan Allah berdasarkan lafal lafaz lil husnul mughayrati khalaqum wa hita'ala ialah mengubah anggota badan seperti membuat tatu, menjarangkan gigi dan mencukur alis. Selain itu, menyambung atau mencantumkan rambut kerana ia mengandungi unsur-unsur yang boleh menyebabkan pembohongan dan mengubah amwab. Ha. Okey. Okey. Jadi kalau kita anak-anak tengok, kita eh, nampak tadi kan yang pertama, dia ada bagi isi, mengubah anggota badan dan dia letak huraian, dia bagi contoh. Ah, ha, dia bagi contoh isi. Boleh. Ah, ha, boleh cara macam tu dapat dua markah. Yang eh, yang kedua ni dia bagi isi dan dia letak Uh, kata hubung uh, pun boleh terima sebagai huraian pun dapat dua markah. Yang ketiga mm -hmm. ini uh, Ustazah bagi mewarnakan rambut ini isi uh, dia bagi maksud mewarnakan rambut tu apa pun boleh kita terima sebagai huraian pun dapat dua markah. Yang terakhir melakukan pengubah jantina lelaki uh, dia letak kata hubung juga memang sangat bolehlah kita terima sebagai uh, huraian dan diberikan mm -hmm. markah. Ya, Okey seterusnya. Okey, untuk subtopik kepentingan meninggalkan larangan dalam hadis, ya. Okey, ada lima kepentingan. Sebenarnya kita nak tengok dia punya teknik lah, ya. So, okay. jenis Soalan yang boleh pada uh, keluar untuk kepentingan ni. Basenya kepentingan ni nampak macam, oh, kepentingan, ha, kan? Tapi sebenarnya dia senang sikit nak score... untuk jawapan soalan macam ni kerana dia respons terbuka. Maksudnya jawapan dia tidak tertakluk kepada isi dalam buku teks sahaja. Berdasarkan ya? pengetahuan pelajar, yeah. Berdasarkan hmm. pengetahuan pelajar, pembacaan tambahan, pengalaman, ya boleh digunakan ya sebagai jawapan. ...untuk soalan kepentingan. Ya. Okey, konstruk dia, kemahiran yang perlu dikuasai... ...mengingat, fakta, memahami, mengaplikasi, menganalisis. Kenapa Ustazah letak mengingat? Maksudnya kalau dia nak ambil jawapan daripada buku teks pun boleh lagi, baguslah, ah, lagi bagus rasalah. lagi tepatlah kan hmm. ah cuma kalau misal kata dah bela blebel sangat tu dia mesti boleh fikirkan jawapan yang logik dan sesuai ingat hmm. anak goreng guna air fryer ya ah supaya cantik goreng tak kita hangit, tak ya? tak hangit dan tak ada minyak berlebihan okey teknik dia memberikan uh, kepentingan ni maksudnya adalah kesan baik. Jadi jawapan tu isi dia beri yang kesan baik kepada sesuatu perbuatan atau isu yang dikemukakan, ya. yang teknik yang kedua mengemukakan apa yang tersirat dan merupakan pengajaran bagi sesuatu topik yang diminta. Kita fahamlah kalau kita apa kalau isu dia mengubah ciptaan Allah tu apa dia maksud yang tersirat? kita kena bersyukur contoh kan. ya. okay. So kita tengok soalan dia Huraikan dua kepentingan meninggalkan larangan dalam hadis uh, Empat markah. Ah, jadi maksudnya kat sini kalau dia hurai dia mesti ada nak isi dan huraian. Okey. Uh, siapa boleh bantu Saaz bagi jawapan? Okey, siapa nak cuba ni? Kan. Al Okey, okay. okay. Altaf. Okey, yeah. Altaf, Altaf. Jadi dua kepentingan meninggalkan larangan dalam hadis ialah menjadi individu muslim yang sentiasa bersyukur dan menghargai ciptaan Allah agar mendapat rahmat Allah. Okay, yang pertama, yang kedua, sentiasa yakin dan redha uh -huh. dengan kejadian diri serta mengakui Allah sebaik-baik pencipta uh -huh. supaya tidak berani mengubah ciptaannya. Ya, yeah, terima kasih oh, okay. Anakanda Altaf ya. Macam mana jawapannya Ustazah? Okey, nah. memang tepat sebab ada dua unsur dalam jawapan tersebut, ada isi ah ini dia ambil daripada buku teks dan dia huraikan ya dia huraikan dia tambah kata hubung agar ya hmm. yang kedua pun dia ambil isi daripada buku teks dan dia huraikan dia guna kata hubung pun boleh ya jadi kalau sebenarnya guna kata hubung tu paling senanglah teknik yang paling senang untuk nak menghurai sesuatu isi ya okey very good seterusnya Uh, subtopik usaha untuk menghindari perbuatan yang mengubah ciptaan Allah, boleh baca sendiri, cuma uh, Ustazah nak tekankan dia punya teknik kat sini. Uh, untuk usaha, langkah dan cara ni dia pun sama dengan kepentingan, dia adalah subjektif jenis uh, respon terbuka. Uh, maksudnya, lagi lah kan usaha, langkah, cara anak-anak memang boleh, uh, tak mesti ikut buku teks, jawapannya boleh boleh fikir sendiri Bikin antara yang... bonus eh? Ya, ha. memang bonus Ah ha, tapi dia ada teknik juga. Ada teknik uh, juga. Aiman, dia okay. bukan bonus-bonus macam tu je. Pasal mm -hmm. tu kita kena tahu pasal teknik ni anak-anak. Supaya anak-anak yeah. kena bagi yang betul nanti dalam exam ya. Uh, yang uh, teknik dia menulis dalam bentuk kata kerja. Uh, jadi kalau tak tulis dalam kata kerja, uh, contohlah macam solat Ah ha, solat hmm. tu kata nama. Ya. Ah ha, kan kalau uh, solat apa? Menunaikan solat. Ah ha, itu maksud kata kerja ya uh, dan mengemukakan perkara-perkara yang mampu dilihat. Hmm. Ha, contohnya dia letak jawapannya uh, uh, dia letak menjalankan segala perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Itu terlalu umum kan? Mm -hmm. Semua benda baik perintah Allah, <laughs> bukan semua benda jahat larangan Ambo, Allah. senang kan? kerja. Kan? Senang kerja dia <laughs> Ha jadi kita uh, pemeriksa pun senang. Kosong yeah. kan. Ya. Okey. So contoh dia cadangkan dua usaha untuk menghindari perbuatan yang mengubah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, uh -huh. cepat siapa nak bagi jawapan kepada okay, Ustazah? Okey, silakan. Ain. Saya sangat. Okey, sila sila Ain. Okey, um dua usaha untuk menghindari perbuatan yang mengubah ciptaan Allah ialah men mendalami dan uh, dan mempelajari hukum-hukum tentang Islam daripada mereka yang pakar dan bertauliah dalam bidang agama. Mhm. Uh -huh. Yang kedua, mengadakan aktiviti keagamaan yang menjelaskan tentang bahaya pemubahsuaian ciptaan Allah. Okey, very good. Terima kasih Ain Natasha. Okey, contoh ya, jawapan. Dia ambil daripada buku teks isi dia dan dia huraikan sendiri. Yang kita nak tengok adalah teknik. Dia ada isi dan dia ada huraian. Huraian tu dia memang tambah guna kata hubung yang lain daripada hmm. tapi tak apa kita boleh terima juga. Yang lima tadi tu tak wajib ya. Yeah. Okey, yang kedua mengadakan aktiviti keagamaan yang menjelaskan ah ha, tentang pun boleh dia guna kata hubung yang tapi nak cakap lagi adalah dampak tau. Dia details terperinci mendalami apa Hukum Hakam tentang Islam uh -huh. kita tahu hukum ciptaan Allah itu haram so kita tak buat. Ya? Uh -huh. uh, yang kedua aktiviti keagamaan dia tak umum dia, dia sebenarnya dah khusus dah tapi dia huraikan lagi ni kita nampak apa kaitan uh, cadangan yang diberikan dengan soalan dia kait berkait, berkait sangat rapat. Jadi memang pemeriksa kalau baca jawapan macam ni dia senang-senang je tik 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 bagi markah. Betul, ya jadi kita saya nak yang macam tu. Terkesanlah dengan apa yang kita belajar pada hari ini, yeah, Saya baru ingat nak panjang hidung saya sikit Saudara. Nak kasi mancung. Tapi Saudara, oh, bukan macam Pinocchio ya. Eh? dah sebut kesan-kesannya. jadi kita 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 tak nak buatlah sebab nanti mendapatlah anak Allah Subhanahu Sedikit Saudara. Sedikit je daripada Saudara. untuk, habis rumusan. Okey, untuk rumusan. Okey. Jadi Uh, ...sikit je trivia yang ada kat buku teks tu ...kena juga kuasai untuk soalan bahagian A. Kemudian rumusan kita, ingat, kena kuasai... Uh, ...hari ini kena kuasai tiga benda. Tujuh subtopik yang terdapat dalam bidang hadis hukum... ...mengubah ciptaan Allah. Yang kedua, mengenal pasti at least tiga jenis dan bentuk soalan... ...yang boleh uh, terhasil daripada tajuk ini. Dan yang ketiga, mengenal pasti sekurang-kurangnya... ...tiga teknik menjawab. Baik, terima kasih banyak Ustazah uh, Siti Rahmah. Ha, ya, yeah, sama-sama. Ustazah. Ustazah, tadi bergurau je pasal ah, yes, pemadam plastik tu ustazah. <laughs> Mohon maaf jika Takkan ada kekesalan lah bahasa. Kan, ustazah buat benda plastik. <laughs> Okey, dan terima kasih kepada murid-murid kita dari okay. Sekolah Menengah Sains Selangor, Kuala Lumpur. Ada rezeki kita jumpa lagi. Ustazah terima kasih ustazah. Okey, sama-sama. Okey, beri terima sikit, sikit lambaian murid-murid. Lambai sikit. Okay, lambai Lampai. sikit murid murid. <laughs> terima kasih anak-anak. Okay, kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila la ma'assalam. TV KPM Nama saya Kamarudin bin Sabudin Ayah kepada Nosya Indah binti Kamarudin Dari kelas 5 Jaya Dari sekolah menengah Sains Selangor Harapan saya adalah untuk SPM anak saya Ialah mendapat keputusan yang cermelang Dan menjadi pelajar contoh kepada pelajar pelajar lain Akhir sekali, saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada calon-calon SPM tahun 2021 Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahim bin Jamros, ayah kepada Nur Afiqah binti Rahim. Saya Nur Azrina binti Mama Azubir, ibu kepada Nur Afiqah binti Rahim di Jaya, Sekolah Menengah Sains Selangor. Mendoakan agar anak saya mendapat putusan cemerlang di dalam SPM 9A+, serta menjadi insan yang berguna dunia dan akhirat dan saya juga mendoakan agar anak saya dapat mencapai impian dan cita-citanya menjadi seorang doktor suatu hari nanti. Kami juga mendoakan agar semua calon SPM 2021 kuat dalam menempuh segala dugaan dan cabaran serta tidak putus semangat untuk berjaya. Semoga COVID-19 akan segera berakhir dan kita dapat menjalani kehidupan seperti sediakala. Sekian terima kasih.